Uish, melayan WhatsApp pun yang tak habis. Dah tinggal 4 mesej dah menambah-nambah balik. Oh, tengok. Nambah balik. Aduh. Sian abang ni, tunggu buat video. Okay, so hari ni saya ada satu video. Video apa tu? Jom kita layan intro dulu. No signal, no problem. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel saya. Okey, so hari ni saya nak buat video upgrade B310 ni. Sebabnya ramai yang beli online dekat Shopee ke kat mana-mana, B310 ke B315, bila dia sambung dengan antena parabolik, dia punya PCI dekat atas tu tak ada. Untuk check arah tower tu memang tak dapat signal lah. Tak dapat tahu tower mana yang dia tala lah, sebab PCI tu tak keluar. So sebabnya modem nak kena upgrade dia punya software dia. So hari ni saya nak tunjuk upgrade dia punya software dia macam mana. So saya nak tunjuk dululah yang PCI tu yang mana kan. Okey, macam sekarang ni saya nak kena connect wifi yang ni dulu, sebab wifi ni dia pakai software yang lama. Okey, so saya connect wifi untuk B310 ni. Saya connect okey wifi B310 ni. Okey. So tengoklah WhatsApp saya. Tadi saya dah tengok pukul 12 malam macam ni pun dah penuh lagi WhatsApp. Kat 20 WhatsApp. So tak apa, kita pergi kepada Huawei manager. Okey, so kalau tengok dekat atas ni, PCI ni tak ada keluar kan. Cell ID apa semua pun tak ada. So bila tak tahulah modem ni dia tangkap tower yang mana, PCI tu tak ada. Kalau kita sambung parabolik pun kita setting tak ada dia punya arah kedudukan PCI dia tu. Okay, so saya akan tunjuklah cara dia macam mana nak upgrade dia punya software untuk B310 ni. Okay, jom. Okay, first kali kita kena connect wifi kita dengan LAN cable lah kan. Lepas tu kita pergi kepada Google. Kita masuk ke Google dan kemudian kita masuk ke web UI tu lah, 192.168.8.1 tu. Lepas tu dah keluar interface macam ni, kita nak kena login dulu lah. So kita masuk password login kita yang selalu kita pakai lah. Okey, dan kemudian kita pergi kepada bahagian update kat atas ni. Okey, pergi kepada update, lepas tu kita pergi kepada local update. Okey, dekat local update ni dia ada choose file. Okey, file tu kita kena download lah. Okey, kita kena download. Macam saya simpan dekat mana tadi, lupa dah. Dekat desktop kot saya simpan tadi. Okey, so kita ambil file yang kita download tu, kemudian kita tekan update. Okey, so masa update ni mungkin agak lama sikit lah, so kita tunggu je lah dia sampai dah selesai update. Nanti kita akan tengok dia punya hasil dia macam mana. Okey, so bila dah habis update nanti dia akan keluar macam ni tau. Dia keluar macam ni, kita tekan OK. So dia tekan ni, kita tekan OK. Dan kemudian kita dah selesai lah update kita punya file ni. Okay, so kita boleh keluar macam biasa dan kita check. Okay, so modem ni dah siap update. Okay, so kita boleh pergi ke Huawei manager. Lagi tambah WhatsAppnya ni. Siapa yang WhatsApp ni? Banyak ni. Banyak pula, ramai WhatsApp pukul 12 ni. So mana yang WhatsApp tu tunggu kejap lah, sekejap lagi saya akan balas lah. Mana yang WhatsApp pukul 12 ni, tunggu kejap. Saya tengah ada buat video untuk abang ni, dia nak update. So kita pergi kepada Wi-Fi B310 yang tadi. Okay, kita pergi Wi-Fi B310 yang tadi. So kita pergi kepada Huawei manager. Okay, so kita tengok sini, nampak dia dah keluar PCI 214. So tower yang saya pakai ni
PCI 214. So bila kita cucuk parabolik tu, kita dah setting, kita akan dapat lah dia punya PCI dan cell ID apa semua. Okay, so link saya pun tak tahu nak letakkan file tu dekat untuk bagi orang download tu kat mana. Nanti saya akan try buat kat Google Drive. Saya akan letakkan dekat link description. Kalau kata tak boleh download apa semua, nanti bagi tahu. Nanti saya try buat macam mana untuk bagi download lah. Okay, so jangan lupa subscribe saya punya channel. Kita berjumpa untuk next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.